Kerana saya puas hati lah, saya masih sambung lagi lah untuk tahun depan. So far selama setahun dah lah dengan Kak Alisha, dengan Teacher Syahidah kan. Dia mudah faham lah lagi dengan Teacher Syahidah mengajar ni kan. Okay, saya rasa teknik apa yang teacher ajar tu pun dia senang lah, senang faham. Alisha ni dia pemalu sikit. Kalau dengan Teacher Syahidah ni, dia walaupun pemalu, dia close jugalah. Kiranya Cikgu Syahidah tu pandai lah tackle Kak Alisha tu, betul ke Puan? Betul. Teacher Syahidah ni lemah lembut orangnya. Ya, saya ada 2-3 orang lah yang saya setelah showkan pada kawan-kawan kan, ada yang dah join dah, ada yang nampak Kak Alisha study kan di fast track ni kan, jadi ada yang minta pendapat saya kan, jadi ada yang 2-3 orang yang telah join sekali dah dengan fast track ni. Untuk kelas home tuition belia, adakah Puan sangat puas hati ataupun sangat tidak puas hati? Berapa bintang yang Puan nak berikan? Saya bagi 10 juga, saya puas hati.